Berita utama, peruntukan RM100 juta ringgit yang disalurkan kepada unit hal ehwal agama-agama lain UNIFO pada tahun ini antara lain bakal memberi fokus dalam usaha membantu untuk membaik pulih sekolah-sekolah mubalik di kawasan luar bandar. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Dur Rahman Zohari, Teratak Wang Peng berkata, selain untuk sekolah mubalik, peruntukan yang disalurkan itu juga bakal dimanfaatkan oleh sekolah-sekolah Cina. Sekolah mubalik ada yang usang ya? Ya. Sekolah mubalik ya. Ada yang lain. Ada sekolah St. Thomas, sekolah di luar bandar. Di luar bandar berkendakkan bantuan repair sekolah mubalik di luar bandar. Kita banyak SDA, banyak Methodist school, kita Catholic banyak school. Catholic, apa nama Protestant di luar bandar. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menghadiri Forum Minggu Keharmonian Antara Agama Malaysia 2023 edisi ketiga di Kuching pada Isnin. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari menambah, peruntukan itu juga akan diagihkan lebih cepat berbanding peruntukan daripada Kementerian Pendidikan Malaysia yang mengambil masa yang agak lama. Terdahulu, di dalam ucapannya di forum itu, Premier Sarawak menjelaskan perkahwinan campur antara masyarakat berbilang kaum di negeri ini telah menghasilkan generasi hybrid. Katanya, suasana itu juga telah mewujudkan suasana harmoni dan sikap toleransi yang tinggi antara kaum dan agama di negeri itu. This weekend, last weekend, I attended the wedding between a Chinese and a Malay. Just last two nights. And the tea ceremony, the Malay girl wears cheong sam. And the akad nikah ceremony, the Chinese boy wears songkok and Malay national dress, including the parents, though they are not Muslim. That is what we call appreciation of culture. Hadir sama Timbalan Premier Sarawak, Dato' Ahmad Douglas Bugambas, Menteri Perpaduan Negara, Dato' Aaron Ago Dagang, Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Dato' John Sikitayai, Menteri Industri Makanan, Komuniti dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Dato' Sri Dr. Steven Rudy Utong, Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak, Dato' Dr. Jared Susil dan Pengarah UNIFO, Dato' Jack Aman Luat.